Di pinggir bandar besar terdapat sebuah pusat membeli belah yang sangat terkenal di kalangan penduduk setempat. Pusat membeli belah itu yang dikenali dengan nama Mega Mall menawarkan pelbagai kedai-kedai jualan, butik, restoran, dan pusat hiburan. Walau bagaimanapun, di sebalik kegemilangan Mega Mall ini terbit kisah sisi gelap Mega Mall yang menyeramkan oleh pengunjungnya, yaitu kawasan parkir kenderaan bawah tanah atau basement flat. Cerita seram dan kabar angin mengenai kawasan parkir bawah tanah basement 4 Mega Mall sudah lama tersebar. Banyak pengunjung yang mengakui merasakan akan kehadiran makhluk dan suara-suara yang menyeramkan. Terdengar suara-suara, malah ada juga yang terlihat penampakan yang tidak dapat dijelaskan. Namun, sebahagian besar orang menganggapnya sebagai cerita karut dan rekaan semata-mata. Pada suatu malam, seorang pelajar universiti bernama Mia bercadang untuk pergi ke Mega Mall untuk pergi menonton wayang film kegemaran beliau. Setelah dia tiba di pusat membeli belah tersebut, sekitar pukul 9 malam, ketika suasana mulai sepi dan hanya ada beberapa kereta yang masih berada di kawasan parkir bawah tanah. Mia meletakkan keretanya di sudut yang jauh dari pintu masuk utama, karena itu adalah satu-satunya lot parkir yang masih kosong. Setelah selesai menonton wayang tersebut sekitar pukul 12:30 malam, Mia kembali ke kawasan parkir keretanya. Kawasan parkir bawah tanah itu hampir kosong, dengan hanya beberapa lampu yang berkelip-kelip menerangi ruang yang luas itu. Suasana sunyi sepi membuat Mia merasa sedikit meremang dan seram, tetapi dia coba mengenepikan perasaannya dan terus berjalan menuju keretanya. Ketika Mia mendekati keretanya, dia terdengar bunyi tapak kasut seolah-olah ada seseorang mengikutinya dari belakangnya. Kemudian, dia berhenti dan terus menoleh ke belakang, tetapi tidak siapapun yang berada di sana. Dengan berhati-hati, dia segera mempercepatkan langkahnya. Walau bagaimanapun, bunyi langkah kaki itu semakin menghampirinya dan terdengar semakin jelas. Mia mulai panik dan segera berlari menuju keretanya. Tiba-tiba, lampu di kawasan parkir mulai terpadam satu persatu, meninggalkan Mia dalam kegelapan. Hanya ada sedikit cahaya dari lampu parkir di sudut jauh yang masih lagi bernyala. Mia berusaha menenangkan dirinya, lalu mencari kunci keretanya di dalam beg tangannya. Ketika dia menemui kuncinya dan menarik pembuka pintu keretanya, tiba-tiba kedengaran suatu suara sangat keras di tengah keheningan. Mia dengan cepat membuka pintu kereta dan masuk ke dalam. Dia terus menutup dan mengunci pintu kereta. Mia kemudian menghidupkan enjin kereta, namun enjin kereta tidak hidup. Mia merasa cemas dan mulai menangis ketakutan. Dia coba memeriksa telepon bimbitnya untuk mendapatkan bantuan, tetapi telepon bimbitnya pula tidak ada isyarat liputan. Pada masa itulah Mia terlihat satu lembaga di hadapan keretanya. Bayangannya samar-samar dan kelihatan seseorang yang sedang berdiri di hadapan keretanya. Lembaga tersebut memandang dengan mata yang merah menyala. Mia terus menjerit ketakutan dan berusaha menghidupkan enjin keretanya lagi. Kali ini, enjinnya terus hidup dan dia segera memijak pedal enjin dan terus memecut untuk coba menyelamatkan diri. Mia terus memecut laju melalui lorong-lorong gelap di kawasan parkir untuk mencari jalan keluar. Namun bayangan itu masih tetap mengikutinya. Ia terus muncul di setiap sudut dan pusingan. Setiap kali dia melihat bayangan itu di cermin kereta, jantungnya berdegup kencang. Akhirnya Mia menemui signboard keluar, dan tanpa berpikir panjang Mia terus memecut laju. Ketika dia hampir tiba di pintu keluar, dia berasa lega sejenak. Tiba-tiba bayangan tersebut muncul lagi. Kali ini di sisi cermin keretanya. Mia berteriak dan terus menekan habis pedal minyak, sehingga keretanya meluru keluar dan bayangan itu terus menghilang begitu saja. Mia kemudian berhenti di tepi jalan, dia masih termengah-mengah dan gemetar ketakutan. Dia melihat sekeliling untuk memastikan bayangan itu tidak mengikutinya. Setelah beberapa menit, Mia merasa cukup tenang. Mia terus memandu pulang ke rumahnya. Keesokan harinya, Mia menceritakan kejadian tersebut kepada kawan-kawan sekelasnya. Mereka terkejut dan ingin tahu, walau bagaimanapun ada juga di antara mereka tidak mempercayainya. Di situ seorang kawan rapatnya yang bernama Amir. Dia sangat terkenal karena suka menyiasat cerita-cerita mistik dan memutuskan untuk menyiasat lebih lanjut. Amir menghabiskan beberapa minggu untuk mengumpul maklumat berkenaan kawasan parkir bawah tanah Mega Mall
dan mendapati ada beberapa kisah yang menyeramkan. Salah satu kisah paling terkenal adalah tentang seorang pekerja pusat membeli belah yang meninggal dunia dalam keadaan ngeri di kawasan parkir itu beberapa tahun yang lepas. Diceritakan bahawa arwah pekerja itu masih lagi merayau-rayau untuk menuntut bela di atas kematiannya. Dengan semua maklumat yang telah dia kumpul, Amir cuba mendekati seorang pegawai bahagian pengurusan bangunan Mega Mall dan meminta kebenaran untuk menyiasat kawasan parkir itu pada waktu malam. Pegawai tersebut pada awalnya merasa ragu-ragu, tetapi akhirnya dia telah bersetuju setelah Amir berjanji akan berhati-hati. Pada malam yang telah dirancang, Amir membawa kamera dan beberapa peralatan untuk merakam aktiviti paranormal di kawasan parkir bawah tanah. Dia tiba di sana sekitar pukul 11.30 malam dan mulai menyiasat di setiap kawasan parkir. Semasa Amir berjalan, tiba-tiba dia merasakan angin dingin bertiup dan terdengar bunyi langkah tapak kaki. Amir terus berhenti dan menghidupkan kamera. Dia berharap dapat menangkap sesuatu. Semasa dia merakam, dia terlihat bayangan samar-samar muncul di skrin kamera. Bayangan itu semakin mendekatinya dan Amir merasa jantungnya mula berdegup kencang. "Siapa di sana?" teriaknya sambil untuk cuba menenangkan hatinya. Tiba-tiba bayangan itu berhenti seketika sebelum bergerak semula, kali ini lebih cepat. Amir berasa ketakutan, namun cuba mengawal emosinya. Dia terus merakam video dan cuba berkomunikasi dengan bayangan tersebut. "Ada apa yang boleh saya bantu kamu?" tanyanya dengan suara gemetar. Tiba-tiba, kamera Amir menangkap imej tubuh seorang lelaki dengan wajah yang penuh dengan luka dan darah. Tubuh itu mula berkomunikasi, tetapi suaranya kurang jelas seperti bisikan yang jauh. "Aku mati di sini, tanpa keadilan. Ini kisahku." Amir merasa meremang bila dia mendengar jawapan dari makhluk tersebut. Dia sedar bahawa arwah pekerja itu memerlukan bantuan untuk merungkai kisah sebenar. Dengan penuh bersemangat, Amir berjanji kepada arwah itu untuk membantu menegakkan keadilan. Selang beberapa minggu berikutnya, Amir melakukan penyiasatan menyeluruh punca kematian pekerja tersebut. Dia mendapatkan rekod-rekod lama, menemu bual saksi dan mencari bukti yang menunjukkan bahawa kematian pekerja itu adalah disebabkan oleh kelalaian pihak pengurusan yang menutup semua bukti kejadian tersebut. Dengan semua bukti yang telah dikumpulkan, Amir segera melaporkan semua hasil siasatannya kepada pihak berkuasa. Kes itu akhirnya dibuka semula untuk dibicarakan. Bagi menegakkan keadilan pekerja yang terkorban itu, pemilik pusat membeli belah yang bertanggung jawab di atas kejadian tersebut telah ditangkap dan dikenakan hukuman yang setimpal di atas perbuatannya. Setelah semuanya selesai, Amir kembali ke kawasan parkir bawah tanah tersebut untuk kali terakhir. Dia merasakan suasana di situ jauh berbeza. Ia rasa lebih damai dan menenangkan, malah tiada perasaan yang menyeramkan. Dia berdiri di tengah kawasan parkir dan berkata, "Keadilan untuk engkau telah ditegakkan. Semoga engkau sekarang damai dan tenang di sana." Sejak hari itu, cerita tentang kawasan parkir bawah tanah Mega Mall mulai pudar. Tidak ada lagi penampakan atau bunyi-bunyi yang menakutkan yang mengganggu pengunjung. Tempat itu menjadi lebih aman dan tenang sebagai tanda bahawa roh arwah yang berkeliaran akhirnya telah tiada lagi. Mia dan Amir meneruskan kehidupan mereka seperti biasa dan mereka dengan rasa lega apabila mereka telah berjaya membantu arwah yang tersesat di dunia dan telah kembali ke alam yang abadi.